perasaan bila masuk tu, masuk bilik prosedur tu macam mana? Segan je lah. Dia masuk, kita dah lah pakai baju macam terdedah lah kan. Lepas tu, kelilingnya semua ni lah wanita. Segan semua. Lepas tu saya minta Dr. Yusuf masuk cepat-cepat. Bagi tidur. Bagi tidur. Jadi masuk tu dalam masa 2 minit eh, saya dah tidur. Dah tidur. Sepanjang prosedur tu terasa, terjaga tak, terasa ke apa-apa ke? Tak ada. Saya tak terasa langsung. Okay. And then lepas kita dah buat prosedur tu, Encik bangun, macam mana perasaan bila bangun tu, rasa sakit dia macam mana? Dia rasa dia macam nak pergi tandas untuk lelaki. Memang saya rasa Bakis lagi boleh cerita kot. Dia sebab dia masih dalam apa tu, kalau kena bius kan dia macam sedar tak sedar tu kan. Dia sikit-sikit cakap dia nak pergi toilet, nak kencing kan. Cakap, tapi doktor bius cakap bukan ni, dia rasa je. Bukan nak pun, sampai itulah saya request yang urine punya time tu kan. Tapi sebenarnya memang tak pun. Memang bagi tu dia tak, dia rasa je. Memang dia keep macam dia nak bangun kan. Kita pula lah yang macam kena tahan dia supaya, sebab doktor tak kasi dia bangun daripada katil sebab bius tinggi lagi kan, takut dia jatuh semua tu. Tapi itulah doktor cakap memang feeling dia tu rasa macam dia senak nak pergi tandas. Nak pergi toilet. Okay. Lepas tu betul ke orang kata macam kena tumbuk kawasan tu? Tak pernah lagi kena tumbuk situ. Tapi saya ingat kena tendang ke? Lebih kurang macam tu lah.